Okey, hai, assalamualaikum. Hari ini saya nak update tentang perkembangan kebun dekat tepi rumah saya ini. Jom kita tengok. Sekarang ni pokok ni usia dia lebih kurang dalam 10 hari selepas tanam . Tapi tak aci lah sebab waktu saya pindah tanah ni umur pokok ni pun dah lebih kurang 38 hari. Pokok pun dah tinggi, korang boleh tengok . Pokoknya, na'udzubillah, tinggi gila. Pertumbuhan dia memang akan cepat sikit kalau kita pindah anak pokok kita lambat. Cuma masalah dia pokok tinggi tak apa nak cantik. Kebun ni masalah utama daripada dulu lagi. Dia ada masalah whitefly tau sebab persekitaran kebun ni ialah hutan. Jadinya saya tak boleh nak ikut jadual racun yang saya buat dekat... kebun lagi satu tu. Sebab kebun lagi satu tu, dia punya masalah ialah ulat. Dekat sini masalah ulat tu agak kurang. Tapi ada masalah whitefly pula. Awal-awal lagi saya dah kena fokus dekat racun whitefly. Dekat kebun saya ni masalah whitefly dia datang daripada hutan yang belah sini dengan yang belah sana. Sebab ada pokok pelah. Saya tak tahu korang panggil apa. Saya panggil pokok pelah yang ni. Yang daun kasar-kasar ni. Yang ni memang ada sarang whitefly. Jadi korang boleh tengok . Kalau kita tengok bawah daun ni putih-putih ni sarang dia ni. Tengok . Nampak. Ada banyak dekat belakang ni. Yang ni baru satu tempat tau. Ni nampak ada lagi. Itu baru satu tempat je saya tunjuk masalah whitefly dekat sini. Tapi dekat sana ada lagi, dekat sana ada lagi. Dekat pokok buluh, dekat rumah pak mentua saya pun ada lagi. Jadinya macam mana saya kawal whitefly dekat sini? Bukan daripada racun. Racun tu hanya membantu sedikit saja. Tapi saya kawal menggunakan baja. Yang tadi saya tunjuk whitefly dekat belah sana. Yang ni saya tunjuk whitefly dekat belah sini pula. Yang ni tanah orang. Saya nak racun pun tak boleh kan? Kau tengok . Ada pokok pelah ni. Korang tengok. Dekat bawah ni okey tak ada kan? Saya selak lagi bawah. Nampak tu? Yang putih-putih tu sarang je lah tu. Bawah ni. Nampak tu? Putih tu. Ada lagi tak? Ambil nak. Ni masalah whitefly. Ini ialah sarang whitefly. Yang belah-belah dalam tu macam mana? Ni pokok pelas kan ni? Yang belah-belah dalam tu, belah-belah dalam itu. Memang banyak whitefly. Jadi takkan saya nak racun segala benda ni kan? Kawal whitefly guna baja ni, sekali nampak memang macam mengarut sikit. Tapi inilah apa yang saya apply dekat kebun ni. Sebab saya memang sebelum ni memang dah fed up dengan masalah whitefly. Whitefly pindah-pindah ganda. Saya meracun dekat pokok. Dia duduk dekat hutan. Saya meracun dekat hutan. Habis-habis 1000 polybag saya tanam dekat sini dulu. Saya meracun macam 2000 polybag. Rugi gila-gila. Jadi apa yang saya buat, saya kawal baja saya. Kalau tak sebelum ni, korang pernah tak alami satu keadaan yang mana korang racun pokok korang tapi whitefly tu tetap ada. Hari ni korang racun dia ada. Lusa korang racun dia ada. Tulat korang racun dia ada. Memang tak berhenti-henti masalah. Bukan seko dua tau dekat pokok. Tapi sekampung. Korang kata kalau kita goyang pokok tu masuk sampai dalam hidung whitefly tu. Korang pernah tak alami masalah tu? Saya dulu pernah alami masalah tu, tapi sekarang dah tak ada lagi sebab saya kawal whitefly guna baja. Macam mana saya kawal whitefly guna baja tu ialah saya kurangkan PPM nitrogen dekat dalam baja. Apa tu PPM nitrogen? Okay, basically dalam baja kita ada N, P, K, magnesium, sulfur, apa benda-benda tu semua. Saya kawal dekat N tu. Daripada N, P, K tu saya kawal dekat N. Saya kurangkan pemberian N. Saya bagi PPM N tu just nice untuk pokok tu tumbuh. Tapi tidak terlebih pada pokok tu. Kalau korang tak percaya, korang boleh tengok dekat pokok saya ni. Nampak? Ada tak whitefly bawah ni? Tak ada kan? Kita tengok pokok sebelah pula. Ada tak? Tak ada kan? Ni ada. Yang ni ada tapi tak banyak. Ada satu. Ada dua. Ini pun dah mati ni. Ini dah mati kena racun. Dah mati ni. Nampak? Tu ada lelompat daun. Tapi masalah whitefly tu saya boleh kawal. Dari waktu saya tanam cili dekat tapak ni lagi memang saya dah jumpa masalah ni. Saya pernah satu kali tu saya meracun tak habis-habis. Lepas tu saya letak anak pokok 2 minggu saya cabut semua.
Hari-hari ada rosak, hari-hari ada rosak. Jadi saya macam, alamak, macam mana kita nak settlekan masalah ni kan? Beberapa musim juga saya gagal dekat tapak ni dan saya rasa macam panggil otai mana datang sekalipun, kalau tanam dekat tapak saya mesti tak jadi. Saya pernah ada satu perasaan macam tu. Lama-lama saya belajar, bila saya gagal, saya akan cuba overcome masalah yang menyebabkan saya gagal tu. Okey, saya nampak lalat putih masalah dia. Saya pernah letak stiker kuning satu kebun. Masalah tetap sama. Jadinya apa yang saya buat, saya cuba kaji kenapa whitefly tu datang. Bila kita dah tahu punca dia, barulah kita boleh selesaikan masalah tu. Kalau kita tak tahu punca, kita hanya memberi ubat kepada pokok ataupun memberi racun kepada pokok, takkan selesai masalah tu. Bila korang racun, dia datang lagi. Bila korang racun, dia datang lagi. Ibaratnya, kalau korang ada anak, korang tak jaga dia punya pemakanan, korang tak jaga dia punya kesihatan, korang biar dia makan macam-macam. Bila satu hari, dia demam ataupun dia sakit, korang bagi ubat. Lepas tu, korang bagi dia makan yang banyak lagi. Lepas tu dia sakit, korang bagi ubat lagi. Bila dia sakit, korang bagi ubat. Korang hanya menyelesaikan masalah tu secara temporary, secara sementara. Tapi sedangkan korang boleh settlekan masalah tu dengan korang jaga pemakanan dia, korang pastikan dia sihat, InsyaAllah dia akan build immunity sendiri dalam badan dia. Pak baja ni macam ni kita nak kawal dia, kita kena kawal PPM nitrogen tu. Kita bagi dia jangan lebih daripada 250. Dia bergantung pada pokok eh. Kadang-kadang pokok cili dia tak nak lebih daripada 250. Kadang-kadang pokok terung pula dia tak nak lebih daripada 230. Mungkin macam itu, kita kena testing-testing sikit, try and error mana satu yang bersesuaian dengan tanaman tu. Sebab diet pokok lain-lain, dia tak sama. Saya cadang nak buat satu video untuk kiraan baja ni, tapi masalah dia, benda ni pun saya tak berapa nak betul-betul mahir lagi. Saya hasilkan formula baja tu mostly daripada try and error. Saya try formula 1 tak jadi, saya try formula 2 tak jadi, saya try formula 3 tak jadi. Tak jadi, tak jadi tu bukan tak jadi saja tau, saya rugi satu musim. Sepatutnya, contoh kalau macam saya tanam cili, saya boleh dapat 2 ke 3 kilo satu pokok, saya hanya dapat mungkin 1 kilo ataupun tak sampai 1 kilo ataupun 2 minggu dah cabut pokok. Jadinya that's the risk yang saya kena ambil untuk buat baja ni. Saya tak nak korang ambil risiko belajar dengan saya, sebab saya bukan orang yang very qualified untuk ajar korang pasal baja ni. Korang nampak tak banyak potensi yang kita boleh buat daripada fertigasi ni? Apa yang ada dekat fertigasi ni tak semua kita boleh capai dengan tanaman konvensional atas tanah. Apa yang saya bagi tahu korang ni, korang jangan percaya, tapi korang buat. Kalau korang buat, insyaAllah korang akan dapat sesuatu daripada apa yang saya bagi tahu ni. Ataupun kalau korang tak nak buat sekalipun, korang boleh tengok nanti macam mana perkembangan pokok dekat kawasan yang banyak whitefly macam ni. Kita tengok pokok ni boleh tahan berapa lama, berapa banyak populasi whitefly yang kita boleh nampak. Nanti korang sendiri akan nilai adakah yang saya bagi tahu ni betul ataupun salah. Okey, insyaAllah nanti kita akan jumpa dalam next video. Assalamualaikum.